Siapa yang sakit pinggang jangan cuba buat benda ni. Rotan kan? Rotan tadi. Rotan itu tadi itu daripada rotan. Rotan. Jap lah. Rotan tengah rotan sini. Kena belajar ni sebab dia ada nyanyi waktu ni. Lak-lak go, lak-lak go. Soko, soko, soko. Soko, soko. Lagu tu pada malam tak nyala lagu tu. Kocah, eh, kocah. Sepai, sepai. Oh, tuang itu. Kan ni boleh lah, boring-boring kat ofis tu buat ni. Tapi kalau buat kat sana, kan dia sangat boring je. Tak ada orang ni. Tengok hati nanti je juga. Dah, lagi api dah. Konyo lah. Bukan kemuruh. Magic, magic. Ini lagi terer daripada Man vs Wild ni. Cepat. Daripada mati ni, buluh pun boleh buat ke? Terbukti lah bahawa buluh tu pun dia main kering sungguh je lah kan. Kalau basah macam ni juga basah tak boleh. Pasal debu, debu api tu dia dapat daripada kayu meranti ke daripada rotan tu? Kayu meranti.